Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Terima kasih kepada korang yang sudi buka tengok video ni. Okay, so video kali ni aku akan share dengan korang. For those yang tak tahu lagi lah, yang tahu tapi nak tengok pun tak apa, boleh layan je, okay. Dan kali ni aku nak share dengan korang cara untuk shopping barang 12 sen. Sebab sekarang ni tengah berlangsung di Shopee. Sebab sekarang ni 12 hari bulan 12, okay. So, cara untuk shopping di Shopee barang-barang berharga 12 sen dengan free shipping minimum 0 sen, spend free shipping, okay. So korang kena buka dulu Shopee sekarang, okay. Jangan buka sekarang, tunggu habis video ni, okay. Dan korang boleh tengok korang punya homepage, okay. Akan nampak kat situ aku punya balance Shopee wallet aku, iaitu RM14.34. So before korang start shopping, korang kena make sure yang Shopee wallet korang tu ada duit. So cara nak top up, korang kena buat online banking seperti biasa, okay. Dan kalau siapa tak tahu, nanti aku akan buat another video cara nak top up Shopee wallet, alright. Okay, so sekarang ni kita boleh slide ke kanan dan korang boleh nampak 12 sen deal. So kat situlah barang-barang yang berharga 12 sen, okay. So korang boleh scroll kat sini, korang boleh tengok minimum spend 0 sen, okay, free shipping, shop now. Dia keluar shop now sebab aku dah claim. So korang yang belum claim, make sure korang claim dulu, alright. So sekarang ni korang boleh turun ke bawah, korang boleh tengok 12 sen deals ni. Banyak gila barang electronics, health and beauty, baby and toys. So korang pilih je mana-mana item yang korang nak dengan harga 12 sen. Okay, so aku pilih dekat fashion, tekan see all untuk tengok item lain yang berharga 12 sen, okay. Dan apa yang nak beli? Nak beli apa? Okay, aku ambil anting-anting ni. So, aku add to cart. Okay, add to cart. Dan lepas tu korang shopping lah. Add to cart, add semua. Lepas tu korang boleh pergi korang punya add to cart, korang punya trolley. So kat sini korang boleh tengok item-item yang aku dah add semua 12 sen. Tak banyak pun sebab sebelum ni aku dah ada shopping sikit. So ini untuk korang, untuk tunjuk dekat korang supaya korang jelas. So korang select semua kedai-kedai yang korang beli, okay. Dan korang boleh tengok item keseluruhan aku, total keseluruhan ialah 36 sen. So korang pilih Shopee voucher. Dan korang boleh tengok dekat sini ada voucher minimum spend 0 sen. Yang lain tengok show more. Yang lain aku dah tak ada dah untuk 0 sen. Okay, semuanya kena beli barang dalam RM12 ke atas baru boleh guna free shipping. So aku ada satu lagi guys. So okay, dan ready untuk check out. Okay, sekarang ni korang boleh tengok semua total payment aku 36 sen. Tak ada dia charge pun free shipping. Tak ada charge pun shipping. Okay, so sekarang ni korang kena make sure. Yang ni biasanya orang stuck. Kenapa? Bila masuk je dekat add to cart, dah check out, tapi tiba-tiba kedai ni ada shipping. Macam tiba-tiba ada charge untuk shipping. So maybe korang punya mistake ialah korang tak tengok dekat payment option tu, korang tak switch. Maybe masa tu dia duduk dekat online banking ke 7-Eleven ke credit card ke. So korang switch, korang tukar, guna payment option Shopee Pay, baru korang boleh guna free shipping voucher. Alright, so sekarang ni aku nak place order, okay. Place order. Dan aku masukkan aku punya PIN. Alright. So, dah siap. Aku dah purchase. Nampak tak? Aku punya subang tadi, stiker tadi. Okay, so tunggu je barang dia sampai. Okay, dah to ship 23, to receive 4. Sebab dah ada shopping sebelum ni. Sebab 12-12 sale kan dia. 12-12 sale kan dia panjang sikit. Okay. Daripada set berapa 23 November ke? Aku dah lupa dah. Okay, so itulah cara-caranya. Mudah sangat untuk korang ikut. Dan aku sebenarnya semalam aku ada beli barang berharga almost RM3,000. So aku nak korang tengok video tu. Nanti aku akan share dengan korang
barang apa yang aku beli. Moment-moment 12 malam semalam aku macam nak beli ketak, nak beli ketak kan. Tapi aku punya video tu slow lah sikit. Tak energetic macam ni lah sebab anak aku tidur kan. So korang kena tengok video tu, korang kena tengok apa yang aku beli. Okay, so aku harap korang dapat sesuatu daripada video ni. Korang boleh shopping barang-barang 12 sen. Seriously, jimat dalam free shipping kan. Kat mana nak cari barang 12 sen dekat alam, dekat alam, dekat dunia ni kan. Okay, so I'll see you guys on my next video. Happy shopping, happy weekend. Take care and be safe everyone. Bye guys.